abang kakak kata abang kacau ya itu. Dia nak live aja. Faham tak? Faham tak? Okey, okey, okey. Okey, ni start game. Aku dah buat muka dia. Dah lagi dah buat muka dia. Muka besi. Takkan nak apa kau? Eh, akak buat muka luar ke akak kena masih live bawa nampak orang sikit tau? Sekejap eh. Aduh. Nampak sikit tau kakak awak. Nampak sikit tau kakak awak. Ni start game lah. Apa you duduk sini kak? Okay. Assalamualaikum. Salam. Oh. Macam mana nak ambil tu kamera tu? Dah you seorang je. Nanti nak explain. Nanti nak explain. Nanti nak explain. Abang live juga ke? Ya, live dah, live dah. Ha? Live dah. Oh, diam sikit jap eh. Hai, hai. Tengok, jangan setting jap. Macam mana? What is this thing? Apa kat sini dia tak ada naik ni lah. Oh, ni lekat lah. Flashlight ada. Remote. Light flare. Long flight. Long flashlight pro. Model flashlight. Dah aeroplok lah. Mana Ira? Ira jagi dia lah. Tidak akan sadari dalam ni si nampak dekat live tu. Ira live lah. Boleh lah. Ira, Ira. Oh, dah live. Dah live guys. 40 orang view. Kena colek ke? Sekejap eh, tengok setting dah lama tak live ni. Banyak nak kena setting balik. Ui, dia acah-acah comel kan? Dia acah-acah comel kat live. Dia apa raya tu? Dah habis, raya dah habis. Contact warning. Warning eh. Contact warning apa benda tah. For you, Joker live. Tengok sikit Jo. Oh, sibuk je. Sibuk je dia. Holy shit, handsome je. Astaghfirullahaladzim. Ay, astaghfirullahaladzim. Apa ni? Microphone kita sama lah, Jo. Okay. Live. Marah lah, marah tu diri dia. Okay. Kita borak kat bawah. Ini kita buat vlog. Kita lihat Joker di sini. Joker tengah setting. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa tap screen dekat live Joker dengan Dila-Ila guys. Ya Allah, terkeluar. Cuba invite sekali lagi. Terkeluar. Terkeluar. Cepat sekali lagi. Ya apa ni? Oh, wow. Tak. Siapa tadi? Tak boleh. Aduh. Apa terkeluar tu setik-setik? Tak boleh tu. Apa? Aduh. Eh, Joker buat kau. Siapa tadi? Ibat? Ya, kena quit balik. Aduh. Cari orang Ibat balik. Okay, aduh. Dah lah payah. Hide screen dulu. Sekejap lagi. Aduh, terkeluar pula game. Masuk balik lah. Dah invite.
Dah invite lah. Boleh masak? Oi, siapa masuk? Dah. Hai, jom masuk. Tukung, hey, tukung. Suara double. Dah. Discord. Jangan. Yang cakap tu cowang ke? Yeah. Assalamualaikum. Ira, boleh masuk Ira. Cik. Assalamualaikum bang, tajuk game. Ira, boleh masuk. Sorry sebab tak masuk live bang. Ira, dah invite Ira. Kepada pela je apa tu. Konten warning. Dah mana Ira? Dah invite. Lama je tak boleh. Lama ke. Kita bulan puasa jarang sikit. Mana Ira? Cik kita tolong je. Dia tak tahu tu. Abang ni Roblox ke? Bukan Roblox. Hey, kenapa tak main Roblox? Oh, nanti kita main ya. Abang main game dengan cowok dia dah hira ke? Ya betul. Assalamualaikum. Aku salah. Eh, boleh tak adik ke punya? Boleh lagi? Dia masuk lagi? Masuk dah tu. Dia tengah bercakap lagi? Ya. Oh, boleh. Oh, tak boleh tidur. Dia tengah muka default je. Tengok muka dia. Muka default. Muka noob. Muka noob. Ya, tunggu bawah. Ya. Spoiler. Nak robot sikit. Alamak, mana ada robot? Cuan. Ya. Rosma ada dalam ni, Jawan. Lepas tu ni, buat muka dulu. Buat gapo tu, main game. Buat muka ni. Tak, okay. Ida buat dulu. Dia nak tutup lagu raya. Tak kena copyright. Wah. Ta-ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Weh, panas je hari ni. Kaki dah terus masuk terus PC. Bagaimana nak jadi YouTuber? Saya suka akak tapi akak duduk mana sebab saya jumpa kedai nama Kak Dira Ira. Ha, betul lah Kak nak kedai Ira Dira Ira nak dia. Jomlah. Boleh nak muka dulu. Nak main boleh. Alamak, kita main tiga orang je. Joker tak dengar cakap. Ha, nama kaki kena. Tahu Ira lambat lah. Oh, dia tengah buat muka comel dia. Oh ya, yeah, comel tu. Nak comel tu. Namanya. Eh, tu muka Joker. Eh, jadi ah, muka dia. Macam mana muka dia? Jadi. Eh, macam mana keluarkan ni kamera tu? Ah, tak boleh. Aku seorang je jadi kameraman dalam ni. Oh, kau nak jadi vlog lah ni. Ya. Main gini. Okay, sekarang guys. Ni siapa nak jadi ketua? Cepat. Siapa? Aku. Kita kena buat apa? Okay, turun kat bawah. Okay. Duduk kat sini dulu. Mana? Okay, duduk kat sini. Aku nak bincangkan kita punya the plans. Macam mana nak duduk? Taya duduk. Macam nak duduk? Okay. Taya. Okay, fokus. Tak ada masa ni. Yeah. The plans. Plan kita adalah kita pergi kat dunia lama kita. Kita rahkan something scary dan kita buat duit. Sorry, pecah. Oh yeah. Sekali berlaku balik. Okay, mula. Cut. Okay, sekali 1, 2, 3. Kita pergi kat dunia lama kita.
kita cari something scary, you know. Mas. Something scary. Muka kau dah buruk. Muka kau dah okay, buruk. Okay, lepas tu. Lepas tu kita upload dekat SpookTube. SpookTube. Masalahnya. Sekejap. Kenapa dia ada lampu, ada kamera? Kita tak ada sabar barang. Sabarlah. Lipu. Sabar. Kita ada barang ni. Sabar. Sabar. Kita tapal. Tapal tadi. Sabar. Tapal. Lepas tu kita jadi... Oh, banjo kena rakan. Lepas tu viral. You ke? Aku nak jadi famous. Nak main boleh. Aku nak famous. Kita main tiga orang tu. Oh. Aku nak famous. Okay, kita kena cara upload something. Cara nak famous kena viral. Cara famous aku jadi cameraman. Aku jadi cameraman, korang jadi talent aku. Macam tu. Oh, jadi muka buruk kita orang. Muka buruk macam tu. Okay. Ya, ya, ya. Bila nak jalan? Okay, aku... Sabar. Aku nak suruh korang buat intro tu. Jom, buat okay, intro. Okay, kat sini tu. Okay, aku nak aku nak rakam. Dia ada kebang, ada tu. Dia kameraman lah. Kameraman memang selamat. Kita tak selamat. Sana. Dua orang buat tu. Tapi dapat. Okay, ada button berjoget ya? Tak ada lagi. Aku nak buat intro dulu. Aku nak buat intro dulu. Okay. Hello guys. Okay. Tu je. Okay. Korang cakap. Aku dah rakam ni. Aduh, Joker cakap. Malu ah. Okay. Jom. Dah ambil. Jom. Gerak. Boleh lah sekali. Okay guys, kita akan pergi ke dunia lama. Kita akan feel something scary. Let's go. Wah. Ni ambil lah lampu ni. Mana lampu? Nak. Mana? Okay guys, so kita akan bertolak ke sini dekat main. Macam mana nak ambil? Kedara main. I tekan I. Tekan I lah Joker, jangan memalukan I. Joker sini lah Joker. Dah ada kat tangan tu. Mas. Joker tak ada. Tak. Mana ada? Tak ada mana? Sini lah. Sini. Okay dah. Oh. Tak payah, ada bateri. Wah, okay. Kena rakan lah patut buat macam ilah. Aku kita nak buat air lah. Bateri tu cepat. Okay, hari ni kita akan cari benda yang paling seram, muka buruk ke. Kita kena rekod benda tu yang boleh menghasilkan duit sebenarnya. Okay dah, jom. Okay, jom. Jom. Tak banyak lagi. Tak nak buat jeduk kat sini. Lawa ni. Cepat, view nak tengok hantu ni. View. Oh, weh, pergama. Wow, hello. Let's go. Okay, kita pergi mana guys? Masih mah. Oh, Chef Wan. Nama aku Chef Wan. Mana? Hei. Rara. Asyik nama Rara. Bagaikan Rara. Sinar pelangi. Tanpa ada kamu di sini. Semua tak berarti. Siang ya, bising. Tak cakap. Tak yang tu ke? Cuba nyanyi lagu. Esok pun jumpa ini. Alamak mana esok ni. Angah. Terima kasih kepada semua. Terima kasih. Tak boleh rakan suruhkan. Belum gerak. Ya Allah. Saya tekan. Bazir. Dia tak payah bersama lagi. Kita pun sampai. Asal gelap. Hello. Dengar. Okay. Macam mana buka lampu? Kita tak ada lampu. Kita bawa. Tekan satu. Oh, okey. Oh, buat panik pula dah. Oh. Yelah, apa kata-kata tak akhir kau? Okey, saya harap saya kahwin sebelum mati. Okey. Joker, sabar lu Joker. Teruskan berharap. Joker, Joker. Sabar lu, tak rakam lagi. Okay, teruskan Joker, berharap. Okay. Teruskan berharap. Okey. Tak viral kita ni. Kalau pergi dulu, aku jadi kameraman. Okey, sekarang ni kita dah sampai dekat kawasan yang paling pelik sekali. Kita akan cari benda yang paling seram kat sini, okey? Joker, jom. Joker, jangan berpisah merah. Kita kena cari benda yang sikit. Kali ni edisi 99 untuk mencari hantu, ya? Ya. Bersama dengan saya, Jiraira dengan Joker dekat sini. Kita dah sampai kawasan yang sangat berbahaya kat sini, guys. Tak rakam. Alright. Kita tak rakam. Tak rakam. Lain elok-elok sikit. Okay guys, ini saya buat vlog bersama orang sangat. Saya terperangkap dalam dunia ni. Tolongkan saya. Okay, ada apa-apa ke kat sini? Game ni untuk rakam hantu ke apa? Nak jadi viral. Kita kena survive. Oh. Kita nak jadi YouTuber. Ya. Kau kan nak famous. Turun bawah dulu. Aku kameraman. Tak malu. Jangan. Let's go. Allah. Kenapa? Betul-betul viral tu. Viral lah tu.
Eh, hey, jangan guna selalu lampu. Habis bateri nanti. Jangan. Let's go. Let's go. Let's go. Apa-apa-apa. Eh, siapa lagi? Kameramen. Hantu yang ada kalung. Eh, bateri flashlight tu ada. Pakai sikit-sikit solat. Okay, lama tak masuk. Oh, ada bateri. Ada bateri. Okey, aku orang korang. Okey, kat sini pula. Kat sini pula. Okey, sekarang ni kita dah turun daripada atas sampai ke bawah. Okey, bosan. Bosan, bosan, bosan. Ah, sini, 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 sini. Sini, sini. Cik suluh sana, cik suluh sana. Eh, rakan sini. Ya, ya. Rakan. Guys, guys. Tengok, guys. Apa ini, guys? Apa tu, guys? Apa ni, guys? Hai, guys. Kita jumpa sesuatu ni, guys. Apa? Eh, hilang dah. Eh, dia ada kembali, guys. Okay, okay, okay. Oh, bergembar asap. Kita nak buat slow sikit. Eh, asap kuat sangat, kuat sangat. Tekan, tekan, tekan. Escape. Eh, just one. Bergembar sangat. Asap sangat. Guys, guys. Kita tak ada jumpa sampai sekali lagi tau. Bosan lah kita. Kita. Tak dengar suara. Hello. Aku dengar something lah. Ui, apa tu? Apa tu? Apa tu? Ulat air, ulat air lagi. Eh, apa guys? Guys, apa benda ni? Eh, cuba mana? Cuba. Cuba mana? Eh, mana cuba? Cuba mana? Eh, eh. Eh, mana kita punya kamera main? Dah hilang ah. Eh, kameraman hilang ni. Jangan Betaci. Zaiko, aku salah joker. Aku salah cawan. Tak ada dia apa ni. Eh, mana cawan? Cawan ada. Ada hantu laba-laba. Oh, ke? Hacker. Eh, dengar suara cawan eh. Eh, dengar, dengar suara dia tadi. Jom, jom cari dia. Ke mana-mana kena juli ya? Dah lah kameraman kena rekod kita. Macam mana nak viral ni? Wah, tu sia-sia masuk dalam ni. Eh, tempat apa dia ni, Joker? Eh, apa benda? Ni apa benda ni? Ya, eh, dah lah kameraman dah tak ada. Baru nak rakam. Mana kameraman? Eh, hai. Eh. Hai. Eh, atu tu kenapa lah? Korang kat mana? Aku tak ada robot tadi. Boleh tembak. Oh, ada robot juga eh. Tadi tu bukan hantu tu ulat belukar. Oh, iya ke? Dia asal music seram. Balik dulu lah. Kita balik dulu lah. Macam. Eh, takkan tu je? Tak ada satu monster je. Aku dah habis. Dah habis storage lah. Tak boleh nak rakam lah. Eh, dia punya touchlight dah habis ni. Tak boleh nak buka lampu. Dah balik dulu lah. Kumpul duit dulu. Aku sakit perut nak berak. Dah berak lah. Game ni kena bayar ke? Itari free je dapat. Kalau tak kena bayar duit lebih. Dia tengah something macam putih pelik dia jap. Bye bye. Oi, sabarlah. Bye bye. Oi, boleh buka eh? Oh, eh takkan tu je. Sabarlah, kita tak ada duit lagi. Sabarlah, hantu tak panik lagi. Sabarlah, kita buat first day kerja. Sabar. Eh, hey, balik rumah dah? Hello. Balik rumah, sabar-sabar. Kita kena edit video. Kena edit video. Edit video? Mana-mana? Yeah, jadi tak? Jadi tak? Video tadi? Sekejap, biar aku edit tak? Okay. Tak ada, aku edit tak eh? Okay. Ya, siap. Let's go, tengok. Let's go. Mana ni? Ni CD. Ni CD. Oh, lepas tu? Lepas tengok tu? Viral tak? Sabarlah. Dia rekod tak tadi, Hok Molek? InsyaAllah, Molek. Aku ni kan mana-mana. Actionnya, alam bawah Fafa. Mana-mana? Tengok kan? Tengok balik. Bismillahirrahmanirrahim. Fuh, 3,000 view. Hello, guys. Okay, okay, okay. Korang cakap. Korang cakap, korang cakap. Haa, aku dah rakam. Apa dia? Apa dia? Eh, ramai je view. Okay, guys. Kita akan... kita akan pergi ke dunia lama. Kita akan film something scary. Let's go. Buat ini. Oh, dia ada suara lah. Memang ada suara dalam tu. Ha? Asal suara orang macam tu? Mata berarti yang dah malangku. Gila, apa kata-kata terakhir kau?
Teruskan barang. Teruskan barang. Aku kau kau macam tu. Kenapa kau gigi gitu? Waduh. Guys, ini sikit dah bang. Saya kau lagi boleh pula. Kau lagi boleh pula. Okey, jom. Aku tak boleh tak cakap. Eh, kenapa suara gigi kau macam tu? Tu guys. Eh, kau suara cuba elok pula. Okay, I wonder if Jaiwan was your friend. Apa tu? Guys, apa ni guys? Tolong, tolong, aku nak apa ni guys? Guys, jangan lupa komen, subscribe dan like video ni. Eh, motor masih hidup guys. Buat video sendiri mana boleh? Buat video sendiri mana boleh? Ira. Oh yo, satu kit view. Boleh beli lampu, boleh beli macam apa? Bawa kanang. Bawa kanang. Oh yo, tengok ni. Oh, mana dia sebut nama aku? Tak ada dia sebut nama aku. Ni bawa sekali. Mana? I wonder if Chewbacca is a good friend. Malas lagi suara molek. Say, yang ni say untuk. Asal suara jadi macam tu. Tahu cip bagi kau nak jika memang. Go down to the hover. Mana kameraman? Aku tak ada kat aku. Aduh kan nak jadi vlog juga. Mana kameraman? Biar kau lah. Mana kamera? Aku tak ada dengan aku. Eh? Mana tau? Tak ada. Sini. Ikan lah. Mana kamera? Cuba tengok bilik atas. Oi, asal nyanyi tu. Tak ada? Eh, tidur dulu guys. Oh, kena tidur dulu. Tidur, besok. Apa nama ni, Gay? Content warning. Hey, view kita dah mencanak 1K. Tengok siapa vlogger. Okay, dah siap. Okay, assalamualaikum. Hello. Hello. Eh, dia ada target ke? Dia ada target ke? Kena tiga. Igalak. Aku punya. Igalak. Gila-gila lah pula. Ai, cowang ni. Bagi mula. Gila glamour cowang ni. Tahu cowang bagi mula ke ya. Okey. Tak boleh dah, dia ambil dah. Mana boleh? Tak, nanti aku bagi. Boleh drop. Sini kau. Ni apa? Oh, dia boleh beli. Boleh beli ni. Buat intro sini. Okey. Ah, ni green screen. Oh yo. Okay. Breaking news. Okay. Cakap dulu tak rakam lagi. Okay. Kita ambil background. Dia ni macam kat PC je. Kat PC. Yo, saya ke. Ni. Okay. Aku betul-betul aku rakam ni. Okay. Boleh beli tu. Oh, boleh beli eh. Ira dulu. Okay. Okay. Tekan 1, 2, 3 dulu. Dah. Hello guys, what's up guys? So hari ni saya bersama dengan Joker and Diraira. So kita orang akan cari buat vlog. Kita orang akan cari something yang seram dekat satu kawasan. Janganlah vlog Ira. Maafkan saya. Kita buat vlog bersama kawan. Rekod sini lah, bukan rekod sana. Oh ya. Rekod sini. Sudah, kita cakap. Gitu je. Ya, ya ada kota, ada 80%. Okey, jom. Cari hantu. Jom. Nah, aku bagi. Korang buat pula kan. Aku bagi tutorial dulu. Sabar, dengarlah. Left click untuk record, tekan sekali je. Lepas tu right click untuk zoom, right click untuk focus, lepas tu scroll ni, scroll up, scroll down untuk focus. Oh, dia tak pandai bagi Joker. Lepas tu R untuk selfie. Nanti tak viral video dia ambil depan. Dia tak boleh jadi kameraman. Tak viral nanti. Dia ambil gambar lupa hidung dia nanti. Dia ambil gambar lupa hidung dia. Gerak dulu. Eh, macam mana nak rekod dia sendiri? Gerak. Eh, cepatlah. Macam mana nak rekod? Rekod dia sendiri tekan R. Okay guys, tekan macam ni. Eh, masuklah dulu. Ada 80% lagi storage. Belilah, jaga. Left click. Sekali je. Eh, kau rekod tu. Bazir. Joker nak duit raya. Tutup dulu. Tu rekod. Ni tak rekod. Sabar, kita sampai sana dulu. Okay, guys. Tak payah rekod.
Eh, belum nampak apa-apa lagi. Oh, yeah. Oh, rosakkan meda main ni. Rosakkan meda main ni. Turun. Sabar dulu. Okay. Okay, nak rekod ni. Okay. Rekod aku. Okay. Haa, cepat. Ha. Dah tekan ke? Belum. Dah. Tengah rekod lagi. Okay. Ya. Haa. Hello guys. Okay guys, saya bersama dengan Dira. Dah tahu lah. Okay guys, saya bersama dengan Dira. Ira cantik kat sini. Korang boleh tengok lah Ira betapa beraninya Ira akan pergi kat sini seorang diri tanpa ada orang lain kat sini. Hai bang. Hai. Apa tu? Ha? Okay dah. Tu je memang tak viral lah video. Eh, dalam bangunan lah. Dalam bangunan. Jom. Bangunan. Okay, jom. Eh, bangunan lain pula. Eh, sama je. Tempat sama. Tadi mana ada yang terjun macam ni? Ada yang tempat terjun tadi. Daripada atas tu. Ya. Yelah rakam kan. Yang rakam lagi tu monster keluar tu. Jom turun. Tak dengar suara Ira. Dalam rumah dengar. Kamera pun tak ada lah. Mana kamera man je. Aduh. Hello. Pasal. Apa mana ni? Rakan. Oh. Allah jatuh. Okey. Ha, bersama dengan Joker. Hello guys, kita akan menembusi dunia khayalan ini akan macam monster ya. Ui, apa tu? Apa? Oh, mana? Ada sesuatu dekat sana. Eh, pintu apa ni? Tadi ada ke pintu macam ni? Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Belum ada monster, belum ada monster. Eh, tulang apa itu? Apa ni? Kena ambil gambar hantu. Apa yang gegar ni? Ada gambar hantu. Dah rakam ke? Saya tengah rakam. Kau buang rakam mana-mana pun. Oh, cepat. Kena buat apa ni? Mana monster? Jadi hantu lah. Dia paling latest sekali. Okey. Kena jadi viral. Wah, cantiknya. Dalam kamera pun cantik. Jalan mati ya. Jalan mati lah. Masa ada orang pasang kipas ni? Hello? Mana hatunya? Saya nak rekod dah. Sabarlah. Hantu tak nak sebut kau. Muka kau sangat. Ui, apa yang kecu? Hello? Jangan akan habis sana. Habis tu dah sikit. Tak, hantu tak jumpa lagi. Eh, tu apa benda tu? Apa tu? Ni. Apa tu? Sipuk. Sipuk. Okay guys, kita dah jumpa. Dah jumpa salah satu monster. Cik, apa khabar Cik? Okay ya guys. Rakan sini guys. Tadi korang dapat menyaksikan The Chowan kena makan dengan hantu ni. Eh, kena juga. Eh, mana lagi? Tolonglah, tak boleh. Lagi. Eh, dua orang. Asal jadi dua. Asal jadi dua. Eh, balik. Beli. Naik atas. Berat ni, tadi. Bukan berat, kau tak ada stamina. Eh, hey, jalan mati. Ui, jalan mati. Jalan mati, Jira. Ah! Abang, kita kena apa ni? Papa Roger, guys. Lari, pakai cuba. Bye. Cuba. Eh, kena ambil kamera tu. Macam mana kita nak rekod? Oh. Kita kena ambil kamera. Tunggu aku. Kita berehat dulu. Tak ada stamina ni. Cepat. Oh, Siti dah nak ambil. Oh, tu ha. Eh. Sipu dah lari. Jom. Mana Ira? Hei. Belah sana. Dia datang. Tak ada pun. Mana? Dia mati kat mana? Ira mati kat mana, Ira? Mati kat mana ni? Aduh, kamera main tak selamat lah. Kita angkat lah. Mati kat mana? Stamina dulu. Jadi balik kamera saya. Mati kat mana tadi? Stamina dulu. Mati dekat satu belak pergi straight. Asap tambah. Ya Allah, asap tambah sikit tu. Aduh, pergi straight. Pergi straight. Gerak lu.
Strik lepas tu mana? Strik kamera yang ada situ. Mana? Strik kamera dekat lantai. Strik. Ah, jumpa dah. Kumpul kamera. Jujur balik. Kumpul stamina juga. Dia ada awak tinggi. Memang lah. Kita biasa apa je. Tak guna punya juga. Aku dah habis stamina. Hilang mati dah. Lah, boleh rakan lagi lah. Ada bateri lagi lah. Tak, ada berapa persen? Ada bateri penuh tu. Ya, ada tengok bateri tu. Feel apa tak? Ada berapa persen? Tadi tu sipuk kembar si Ira. Hello. Dah. Kasih viral. Jo, tidur no esok sekolah. Hello. Mana? Ida kat di hospital. Boh, kena bayar RM15. $15. Mana kamera tu Joker? Letak dalam tu. Cepat. Q. Okay, nice. Okay. Mana Joker? Aku ambil. Mana? Mana Ira? Ira kat mana? Dia kat hospital. Ira dulu. Tu dia. Ira! Ya, motor masih hidup. Jom, tengok pula Ira. Pasti 3,000 ke atas view. Jom. Ira akan make sure kan video Ira paling rekod. Paling terbaik sekali. Ira jadi YouTuber yang paling mantap. Ira, aku dah terbuang dalam letak sampah. Patah. Jangan gitu. Cepatlah nak tengok ni. Video asli Ira sebagai YouTuber. Senyap. Diam. Senyap, okey? Okay, bismillah. Dah. Hai. Kenapa suara begini? Kenapa suara macam tu? Oh, ya. Kenapa apa suara gitu? Bersama kawan-kawan saya. Tutup dulu. Okay, guys. Okay. Rekod aku. Okay. Cepat. Yo, Isyaf Wang. Tengok tu komen. Diam. Yeah. Ha. Hello guys. Bersama dengan Ira. Diam. Kat sini korang boleh tengoklah Ira betapa beraninya Ira akan pergi kat sini seorang diri. Lama dia kau guys. Ada orang lain kat sini. Okay. Bersama dengan Jukun. Hello guys. Menembusi dunia khayalan ini akan macam monster ya. Yeah. Apa tu? Apa? Mana? Bosang ah. Kok. Cepat. Kena buat apa ni? Jahatlah kamu ke dia. Kita cari apa dia kita sekali. Okey. Kita kena cari viral. Wah, cantiknya. Dalam kamera pun cantik. Eh, jangan aku jaga. Salam. Apa ni? Kat seorang je ni rakam. Hantu tu. Apa tu? Ni apa tu? Okey guys. Okey guys, kita dah jumpa. Mana? Dah jumpa salah satu monster. Cik, apa khabar cik? Jom, gimana tu? Dekat ni. Eh, macam tu je habis. Tu je. Oh, tak sampai 1,000 pun view. Oh, 100 view je. Ira tak pada vlog. Lepas ni Joker pula. Tak apa 1 view pun. Jomlah tidur tengok. Banyak sangat pun rakan diri sendiri. Biasa orang suka tengok muka Ira. Jom tidur. Joker pula. Ira, cik pandang kat bawah, Ira. Mana? Oh, jatuh. Cik pergi kat bawah. Mana cik Wan? Oh, cik Wan dekat ni. Pergi kat bawah. Tangga bawah. Ha? Cepatlah tidur. Kena tidur. Tengok atas. Lama dia tak masuk lain Joker. Mana?
Hei. Hei, orang tidur atas katil. Bapa tidur lekat kat atas. Silin. Ngantuklah. Cepatlah tidur. Memang katil aku kat bawah ni. Okay, let's go. Weh, hari ketiga ni kita tak cukup 3,000 view ni, guys. Joker pula, Joker pula. Mesti 3,000 view. Mana tu kamera? Hey. Joker. Yo, what's up guys? Joker Gaming. Kamera mana? Kamera? Ha ni. Macam mana nak rakam tadi? Macam mana? Tekan right click. Left click kalau nak rakam. Kalau nak rakam sendiri tekan R. Oh. Oh, saya rakam sendirilah. Oh, zoom scroll. Okay. Mana cobanya? Hello. Ah, cepat cepat. Kali ni viral, kali ni viral. Kita cepat cepat. Eh, atas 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 atas. Atas start rakam daripada atas. Atas. Atas, atas naik atas. Atas ni, adung. Ni atas ni. Ada orang atas. Ni. Sabarlah. Macam mana naik? Mana? Sabarlah. Satu satu macam mana naik? Baik, mana jawab orang joker? Okay, okay. Joker, joker, joker. Kau semua aku kan? Aku nak naik atas sekali crane tu. Joker, joker. Kau rakam aku kan? Okay, jap, jap, jap. Belum, belum rakam. Jap, jap, jap. Jap! Rakam tekan apa? Tekan left click. Ah, dengar, dengar, dengar. Click. Hello guys. Hari ni kita akan buat jumping skit. Okay, jom, jom, jom. Bazir, bazir. Cukup tu intro. Dah, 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 dah. Dah boleh dah. Jom, jom. Sabar, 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 sabar. Eh, bye jo. Kawan ajak main game. Bye. Jumpa lagi. Salam, waalaikumsalam. Bye, nak tidur. Bye, jumpa lagi. Q, Q. Okay, thank you. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dino. Cepatlah, cepatlah. Nak buat viral ni. Tadi cowan cowan 1K, dirah-hirah air rara, 600 je lemah. Okay, kita tengok siapa paling banyak view. Tapi, tapi kita kena cukup 3K. Kita kena cukup 3K. Hello, hello, hello. Joker. Apa pandangan Joker? Mana? Eh, mana Joker? Eh, Joker. Ila, ila, aku nak interview lah. Aku nak interview lah. Rakam eh, rakam eh. Okey, okey. Joker, rakam. Rakam, Joker. Okey, apa pandangan Ila tentang terhadap sini? Dah rakam tu. Apa pandangan Ila terhadap new YouTuber baru sekarang ni? Okey, YouTuber baru lemah. Okey, jom. Padat dah rekas. Joker, oh Joker nak dia nak buat vlog sendiri. Dia nak bukan, dia bukan, nak buat vlog sendiri. Buat vlog sendiri, mana ada kameraman kena jadi kameraman. Scammer, tak, tak. Eh, sekejap, sabar, sabar. Kameraman kena jadi kameraman. Yang dua orang ni jadi konteng, jadi konteng lah. Ya, ya, okey. Aku dah bawa mic ni. Kita interview monster tu, Ila. Kita interview monster tu. Let's go. Oh, besar apa aku? Wow. Cik, kau tutup apa kau? Wow, besar apa aku? Jimat, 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 jimat. Jap, jap, dengar, dengar, dengar. Jap, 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 jap. Naik balik. Ya Allah, dia terkejut dah. Mana cuba naik balik, jap. Mana ada orang terkejut? Cuba naik balik, cuba. Mana ada orang terkejut buat belok? Jap, jap. Nanti lah, kalau kameraman cakap 1, 2, 3, terkejut, terkejut lah. Jap, nak ambil angle kameraman, jap. Dekat Ira. Jangan nampak gemuk eh. Ira tak suka. Ya, ya, ya. Nanti kalau cakap 1, 2, 3, terkejut, terkejut eh. Sekejap. Eh, duduklah sana. Jangan ikut. Orang nak ambil anchor kamera. Anchor shock ni. Okay, okay. Okay. Salam, salam korang ni. Sekejap. Nanti okay, cakap 1, 2, 3, terkejut, serentak eh. Sekejap. Nak ambil anchor sekejap. Okay, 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 okay. Cakaplah, kita nak mencari monster. Lepas tu terjun terus. Ha. Okay guys, aku cakap nak cari monster, kau terjun eh. Ha. Okay, ready. Satu, bateri tak banyak ni. Satu, dua, tiga. Action.
Kita nak cari monster. Let's go. No. Okay, Kak. Kak lain pula. Macam ni lah nak jadi cameraman. Ni apa muka sendiri je. Masalahnya tak jumpa monster lagi ni, guys. Aku nak interview monster tu. Yelah. Kau pegang ni lah. Lampu besar. Okay. Kau suluh lampu besar. Aku nak interview. Baca dulu cahaya. Tak ada. Okay, guys. Kita nak cari monster yang ingin di interview. Rekod. Kita nak cari monster yang belum di interview. Kita bersama Rara. Saya Chef Wan. Bersama Adal. Saya diraih-raih okay. Mencantik kat sini. Dah. Tak banyak dah monster tak ada lagi. Tinggal 60% dah. Makin besar je map ni. Oh dah. Ni kat mana sekarang? Ada monster. Apa guna ni? Tak ada monster pun. Ya Allah, kau dah kenapa? Jangan nak rakan. Buat kena nak rakan ni. Okey. Cuba. Rasa kita kena ke arah sana lah. Mana dia tak rakam pun? Dia tak rakam. Sabar nak setting je. Okey, 1, 2, 3. Action. Tak nak. Apa ni? Allah. Okey, dah. Cukup. 60% dah. 60%. Kita nak cari monster lah, guys. Apa ni? Kita buat lawak. Kita nak pergi straight kanan kiri. Apa benda tu? Apa? Ada benda? Belakang! Kau pergi dulu. Belakang! Apa benda ni? Cik! Jangan buat macam-macam, Cik! Cik! Jangan katak saya! Tolong! Alright, tolong! Medik! Lari! Mana pula pintu nak balik ni? Pintu nak balik mana ni? Selamat! Minta maaf ya kawan-kawan. Saya punya pembunuh dah mati dua orang tu. Kita nak kena balik dulu. Tidak. Saya panik ketakutan. Somebody help me. Somebody. Tolong. Swagger, tolong. Kita nak balik ke kapak sekarang ni. Tolong. Siapa-siapa yang boleh nampak ni, janganlah datang ke tempat ini ya. Lagi. Rakan-rakan. Dah. Mas. Balik lagi ni. Wow, ada roblox tak ada? Ada roblox. Apa ni mati ni? Ya Allah. Mana Joker? Dah. Bosanlah vlog Joker, bosan. Apa? Bosan kita tengok berapa view? Jom. Tengok dia patut gelok. Kalau kelakar gelok. Kalau tak bolok. Diam. Nak koteng. Dengar. Hello guys. Aku. Sini. Dah rakam tu. Apa pandangan Ira terhadap new YouTuber baru sekarang ni? Okey, YouTuber baru lemah. Okey, jom. Nak cari kau tu. Kita nak cari monster. Let's go. No. Rekod lagi. Untuk di interview, kita bersama Rara. Saya Chef Wan. Bersama anda. Saya diraih-raih yang paling cantik kat sini. Jom, apa ni? Allah, apa? Rasa berdekut kecam kat sini. Kau pergi dulu. Apa benda ni? Cik, jangan buat macam-macam, Cik! Cik, jangan katak saya! Tolong! Berapa ni? 1K! Why? Ada lagi? Dia buat apa tu? Senyap je! Dia buat apa tu?
Weh, satu masih kekil. Eh, patutnya bercakap tu. Kenapa tak tak suara? Kenapa tak ada suara? Patut bercakap tu. Weh, 1.5 kek Joker. Tengoklah siapa kameraman. Ha. Baca komen Joker. Baca komen. Ha. Siapa? I wonder what they made there. Cik Wang. Ni, atas ni, atas ni. I wonder the Joker he have been fine. Tengok siapa kameraman macam tu lah. Apa ke? 1500. Okay, jom. Aku nak tidur. Aku nak tengok ni. Tengok ni. Tengok aku tidur. Eh. Dahsyat ke? Let's go. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Nanti bug nanti. Aku dah terbug tadi. Macam mana? Macam mana? Jom, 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 jom. Biar Joker okay. Jadi cameraman. Yang lain bug, bug konten je. Ya, eh, aku nak. Aku pas ni akulah. Ila tak payah jadi tu. Ila jadi konten je. Ila jadi konten. Bila nak main game Roblox, ya? Bang? Tak tahu lagi. Bang, nama Joker selalu... Ila paling teruk lah sekarang ni. Nak interview Joker. Aduh, dah kena buat balik dah. Eh, tukar muka lu, jom. Tukar muka. Tak payah. Tak ada, tak ada karakter. Ya, basi-basi, jom. Haa, dah nampak kan cara main macam mana kat tadi kan? Belajar, belajar, ya. Tak belajar, jangan tak tahu. Eh, Ira, bagi Ira pula. Ila. Tak payah, tak payah, tak payah. Kau hamba. Beli, beli, beli barang tu lah. Buat backflip, ya. Aku kena beli lah. Kejap eh. Okay, kita beli. Kita beli satu je. Barang sampai. Amir, siapa nak jadi mikrofon sistem? Masa jatuh tu. Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kenapa ni? Kan! Kena kerasukan! Eh, rekod, rekod, rekod! Rekod, rekod, rekod! Mana? Mana? Rekod, rekod, rekod! Mana? Ada, ada, ada. Eh, rekod, rekod, rekod! Rekod, okey, sekarang ni disebabkan belak... Allah. Aduh, bawa nak cakap dia ada penyakit. Ila, Ila, Ila. Kau buat intro kat sini, lepas tu Joker terjun. Biar nampak Joker jatuh kat belakang. Okey, okey, okey. Okay, okay. Hey, okay, hey, Joker jatuh depan Ila lah. Tengok-tengok cakap tiba-tiba Ila, jatuh Ila, depan. Ila. Depan okay, ni. Okey, okey, okey. Haa, depan, depan. Okay. Ila, duduk situ dulu. Aku nak cari angle. Haa, Ila duduk sini. Situ. Dengar, sini, dengar. Eh. Dengar di sini. Cik cakap, cik cakap. Haa, dengar, dengar, dengar. Eh, hey, nanti, nanti beritahu lah bila nak, nak jatuh lah. Lagi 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 lagi. Nanti cari orang kata stop stop eh. Lagi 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 lagi. Mana? Kita kena intro yang padu-padu ni. Kita kena intro padu-padu. Eh, hey, mana diri dah tak nampak pun nak terjun depan dia. Lagi, dengar je cakap aku. Lagi lagi lagi. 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 Okey dah. Dah. Okey. Eh, okay. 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 Cengiga, cengiga. Ready dengar tak? Dengar, dengar, dengar. Okay, bila Ira kata let's jump, kau tolong. Okay. Joker ke ni? Ya. Yeah. Hai bang, hai. Okay, satu, dua, tiga. Okay guys, so hari ni kita akan bersama dengan Ira and Joker. Let's go! Let's go! Okay, Joker dah sampai. Okay, jom. Okay, ya, rekod dah. Lama sangat tu. Weh, pekak ke Joker? Tak, tak atas tu dengar suara halu je. Yeah. Assalamualaikum, bang. Aku salah. Hai, bang. Main dengan siapa tu? Jadi mikrofon eh. Mikrofon eh. Okay, okay. Kira kita, kira jadi talent kita. Ush, tempat baru. Eh, kau ingat buat lapu ah. Eh, ni ada lapu, ni ada lapu. Ada lapu lebih. Bagi, bagilah, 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 bagilah. Kau jadi mikrofon. Masih ma. Elok lo. Asal tu. Cuma macam mana nak ni? Cik kau pandang atas dulu, pandang atas tu. Dia tak boleh pandang bawah. Ah, ah gitu. Okey, okey. Apalah. Eh, jangan lagi. Belum lagi. Sabar, sabar. Nanti dalam, nanti dalam, nanti. Mana-mana. Pergi tempat lain tu, bawa pulau. Yelah, Bazi, kita tak explore banyak lagi. Kita kena venti. Kita kena, dengar ni. Kita nak 39K view. Haa. Ada ni, apa kena?
Ida kena cari benda yang menarik. Abang cakap kan tu. Kau pergi dulu. Ida dah cantik Joker handsome macam wow. Terima kasih. Jangan sangat jangan lagi. Pasti. Ada. Cepat. Boba itu. Boba interview. Rakan. Cik, cik dari mana ke mana? Cik dari kemana ke mana? Kenapa cik tiba-tiba ada kat sini? Nak pergi mana? Okay, kita pergi tempat lain. Biar. Let's go. Kita pergi lain. Lompat. Eh, cepatlah. Biarkan dia. Okay, guys. Kita dah lepas sesuatu. Meow. What the heck? Okay. Eh, ingat dah jalan balik ni. Tak nak rekod lagi. Belum apa-apa. Alien kan tu. Mana mikrofon? Tak ada mikrofon. Eh, ingat tau jalan balik ni. Kalau tak ingat macam mana? Ingat. Tak apa. Aku ingat. Ni hospital ke? Kenapa eh? Tempat terbiar. Dengar suara. Suara apa benda tu? Benda apa tu? Bunyi tapak kaki. Ikut. Sampang. Ya Allah, apa tu? Apa tu? Apa tu, ya Allah? Hai, kebaik. Ya Allah, kena you. Motor masih hidup ke? Motor masih hidup. Hello? Mati, geng. Mati. Main apa? Okay, kau take warning. Mati, geng. Hello, kau mana ni? So, Wira pun tak tahu Wira kat mana. Saya cakap Kelantan. Awak Kelantan ni? Tuh, gelap tau. Mati ke? Mati, semua mati. Apalah. Semua mati ke? Fail lah. Agama kita. Kita kena pergi balik tau. Kita kena pergi balik. Kita kena ambil kamera kita. Ha, jom. Kita kena ambil balik kita punya ni. Kamera. Ira. Bye bang, saya nak tidur. Bye, jumpa lagi. Boleh? Tak boleh sama macam. Ira. Masih. Ira. Ambil kamera Ira. Balik. Boleh main kat PC je ke? Dekat phone rasa tak ada lagi. Tak keluar lagi. Charging. Tak boleh ke? Tak boleh masuk ke? Aktif. Boleh? Let's go. Kita kena cari kamera kita balik, guys. Sakit tekak tu. Tak boleh boh. Tak boleh. Kena tidur kau. Aduh. Oh, tak ada dah. 3 hari balik lah. Start daripada awal ni. Aduh. Yelah, tapi kita kena 39K view. Makin lama makin susah lah bila kita dah famous ni. Mana dah? Tapi saya tak ada PC. Oh, ya ke? Ada post kat YT tak lah ini. Ada. Mungkin lambat sikit. Okay. Hai bang. Hai. Dia tak tidur-tidur lagi. Sekejap aku cari dia. Cepatlah tidur ke? Okay. Cepatlah. Nak viral. Aduh. Kan dah cecah 3,000 ni. Boleh macam dia tidur. Eh, kita buat konten kan? Siapa view paling rendah, kena denda. Kena denda jidat-jidat kat TikTok. Dah bangun ke tidur? Belum. Haa, jidat-jidat. Jeduk. Handsome Joker bila senyum. Alamak, terima kasih. Awak pun handsome juga. Awak lelaki ke perempuan? Hari mula. Kita kena cari kamera kita. Ada nama kat Hidah nombor? Kita matilah, guys. Siapa dulu nak start? Cawang dulu ke? Aku dululah. Eh, lampu mana lampu? Tak ada lampu pun. Kena beli lampu je. Aku beli lampu. Masih mas. Saya minat akad dia dah hilang lah. Ya ke? Awak daripada mana tu? Siapa yang vlog sekarang? Cawang dulu. Ambil lampu guys. Aku nak vlog aku jap. Okay, yang ni Joker. Yang warna merah ni Joker. Ya, ambil lampu. Ni Joker.
Cewa mana muka Cewa? Selalu tengok selalu TV waktu pagi selalu cakap Dira Hidak 40. 40. Abang adik Dira Hidak ya. Ya. Eh, dia shot sendiri lah pula. Mana dia? Tak apa, tak apa. Janji dia. Eh, ikut kreatif dia sendiri lah macam mana. Hilang. Mana dia? Pasang kerja. Hilang kau asal kerja bang. Eh, tak angkat kita wujud lah. Eh, hey, ikan dah masuk, geng! Tak boleh. Macam. Macam. Assalamualaikum, Pak Joker. Tersalah. Abang ni adik-beradik dengan Kak Ira ke? Betul. Abang ni adik-beradik dengan Kak Ira ya? Ui, banyak komen adik-beradik ni. Mula-mula. Tempat lain lah. Oh, yo. Sama. Tempat lain ke sama? Tempat sama je. Okey, kameraman. Kat mana nak ambil angle? Kat mana nak shot? Beritahu. Beritahulah. Ni main shot sendiri. Macam mana nak viral? Kau tutup pintu. Kau tutup pintu. Kau acah-acah bawa sampai. Aku rakam kau. Okey, okey. Nanti kita cakap kita kat mana ni abang abang. Okey. Dengar tak? Dengar tak? Ah, dengar dengar dengar. Okey. Assalamualaikum Pak Jo. Aku salah. Okey okey. Satu. Satu, dua, tiga, buka. Oi. Selamat hari raya kami ucap. Okey dah. Dah dah banyak. Assalamualaikum Pak. Aku salah. Tadi masuklah Kak Ira dia tukar masuklah abang pula. Oh ya ke? Cika, cika nama awak. Kalau nak rekod ke boy, kau nak rekod ke boy? Ha, ya, dah punya. Weh, cerbo. Buka tak kamera ni mana? Mai dia orang, dia orang kat mana? Tahu. Guys, dia dalam apa bukan dia. Eh, jap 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 jap. Depan ni. Apa tu? Apa tu? Lari, lari, lari. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, kita kita buat konten je. Kena action, kena action. Tak ada apa-apa lagi. Mana? Mana? Eh, bawah tu benda. Kelu merah tu. Rakan. Eh, Dira-Ira dah mati dah. Lagi. Dah mati ya? Oh, kena dia tembak dia. Dia kena tembak. Oh, ya. Yeah. Ada 49% lagi ni. Banyak konten lagi ni. Banyak konten. Jom. Oh, pergi. Ni, ni, ni. Eh, tu. Nak ambil lagi ke? Oh, my God. Hacker, terima kasih. Sorry, abang comel lah. Alamak. Mana Joker? Ni. Oi. Masuklah ada kamera. Aku selfie ni. Okey. Oh my god. Okay. Oh my god. Hacker, terima kasih. Okey. Saya bersama Joker. Eh, saya Choi Wadang. Seorang lagi nama? Weh, dia selamat. Eh, ada lagi dia. Apa yang tadi ni? Ira selamat. Oh, Ira kena. Ira kena. Eh, rakam. Rakam. Ui, apa ke benda tu? Eh, lari lah. Okey dah tengok. Kau terangkat lagi ni. Eh, awal balik. Nampaknya semua pengecut. Awal balik. Hacker, terima kasih hacker untuk game takut tu. Seram kan? Asal awal sangat balik. Tuah. Ingat ke dah habis dah bateri. Mana habis? Aduh, rekod sekali lagi. Ada lagi ya? Tengok kat sini. Saya aku nak buat outro aku. Jangan kacau. Aku nak buat outro aku. Sabarlah aku nak buat outro. Bang, suara tak kena dengan muka tak bang. Suara YouTube. Macam kata muka macam hati. Alamak, Fina. Macam hati mana ada. Tak ada. Aminlah tak. Jujur kita menyibuk. Kita menyibuk. Okay guys, sampai situ saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Sampai di video akan datang. Bye-bye. Bang, langsir belakang bergerak. Alamak, jangan ditegur. Okay, jom. Dah upload, aku nak edit. Mesti video ni terbaik. Bang, bateri saya tinggal satu ni bang. Oh, ya ke? Ui, aku jatuh. Pergi, cah dulu. Ya, macam mana nak letak ni? Besok tak sekolah ke? Oh, tak masuk. Okay.
Video aku terima pasti terima banyak view. Oh my god. Video aku pasti banyak view. Sebab Ika kot, Ika cakap banyak. Mana ada. Ida pergi Ika, mana Ika tadi? Ingat dah mati. Masalahnya tak, tak boleh nak proses ni. Tak boleh nak proses ni. Lambat sangat ni. Jangan duduk atas tu. Oh jangan duduk atas tu. Hacker, terima kasih ke tu kerja saya sekolah pagi. Oh ya ke. Dah lewat ni kan besok lepang, tak mengantuk. Janganlah macam tu. Kosok. 5 minit. Jom. Bang, kisah lelaki Ira tahu. Video aku. Okay, aku target 20,000 view. Lepas ni Joker pula. Lepas tu dia Ira. Kita tengok. Okey, okey, kita tengok hasil okay. Mana pada gempak sekali. Okey, saksi sekali. Lemak hari-hari hari raya je. Okay. Satu masterpiece yang akan ditunjukkan bersama di SpookTube. Okey, bismillah. Yo guys, kita akan bersama kita dalam dunia macam-macam. Berukan segala ilmu hitam yang akan berada di dalam bangunan dunia. Oi, cakap sorang. Let's go. Oi, oi, seribu. Baru awak. Wah. Oi, seribu. Eh, apa tu? Apa tu? Lari. Itu bukan hantu. Cek. Apa kau benda? Subscribe, like dan komen untuk video seterusnya. Jangan lupa guys, bersama Choi Wan dengan The Joker Gaming dan Dira Ida. Let's go. Bukan 10,000. Saya bersama Joker. Saya Choi Wan dan seorang lagi nama? Nama? Ui, apa kau benda tu? Masuk dalam rumah laju je. Selamat Hari Raya kat Ida Ban Joker. Selamat Hari Raya Fina. Bos belakang. Pada video kali ni jangan lupa subscribe, like dan komen. Sampai di video akan datang. Bye bye. Oh yo. Bos belakang. Ada lagi. Hai hai. Ada lagi. Ya macam mana datang ni. Ada extra extra. Bos belakang. Sam. Wah, 12K mas! 12K! Ira, macam mana kita nak kalahkan dia ni? Weh, macam mana padat rekas tapi semuanya masuk? Ya, tengok tengok intro sekali lagi. Hai, bismillah. Kiri. Hello guys, kita akan bersama kita dalam dunia macam-macam. Akan berukan segala ilmu hitam. Tengok dalam belajar ya guys. Dia tengok duit raya. Kita tak ada duit raya lah. Saya dari last kat Ida. Oh iya ke mama. Bye bye Joker. Bye. Jumpa lagi. Masih mas. Eh, apa tu? Apa tu? Lari. Itu bukan hantu. Cek. Jangan tidur. Like dan komen untuk video seterusnya. Jangan lupa guys, bersama Cewan dengan The Joker Gaming dan Dira Ida. Let's go. Okay, salah Kak Ida. Okay, nanti salah ya. Abang, selamat malam. Saya tengok YouTube. Saya bersama Cewan ya ke? Cewan dan seorang lagi nama? Nama? Ui, apa kau benda tu? Tidur tadi biar. Tidur. Cik Nyan nak tengok, Choi Wan nak tengok YouTube tak? Macam mana nak tambah bagi seorang Cik Ma? Bangang. Sabar. Cepatlah Joker pula ni. Jadi suara Cik Mang lah. Weh, aku 12K tu Joker. Joker pula. Dia boleh tidur belum? Dah tidur kan? Ida lah dulu. Ida lah pula. Joker dah. Ida lah pula. Okay. Cepat. Asal jadi suara Cik Mang. Aku tak boleh nak ejar ke? Bagi lah. Comel lah dia berani ni. Suka tengok je ke? Fina. Terima kasih. Handsome-nya baju Joker macam adik. Adik dia comel lah. Mak, mama. Tak ada lah, tapi terima kasih.
Mata nak gigan dia sebelah. Boleh ambil tak? Ha, cewang buang gitu. Bodeng kau cewang. Kamera tak ada. Gigi buang. Aduh. Cewang. Buang. Pada dah 3,000 lebih. 12,000 dah tadi. Cewang buang teru. Oh my god. Sakit kau cewang. Sama-sama. Mana coba digi buang? Ni atas meja ni, oh apa ni? Oh my god. Tu. Joker ambil. Joker ambil. Eh, sini sini kamera. Mana Dira-Hira ni? Cepatlah. Joker ambil. Long flash. Oh my god. Hey. Bye bye, bye bye mama. Jumpa lagi. Good boy. Ha, cepat ikut kreativiti sendiri ya. Okay, diam eh. Ira, Ira seorang dulu. Ira seorang dulu, okey? Ira ikut seorang. Sabar, okey. Oh clear dulu. Sabar, jangan beli. Sabar, tak ada duit. Tak ada duit ni. Janganlah main. Kita beli ni dah. Pergi ke kedai. Oh, mahalnya imut. Eh! Kedai tak ada! Dia ya. Tengah buat intro ke? Oh, dia tengah buat intro. Pergi ke kedai. Jalan tepiaran, jalan kentam. Jalan tak ada. Sibuk je. Fadah begitu je bateri. Jom. Kau lah. Nak duit dari apa nama game? Content warning. Fadah begitu je bateri tak main ke rasanya. Dia nak viral 12K. Dia nak pitah cawan 12K view guys. Diam ah. Eh, mana diam. Eh, macam mana nak kamera nak ke depan ni? Macam mana kamera ke depan ni? Ar. Sini kamera ke depan ni, don't pull. Ar. Ha. Nah, tak. Hacker, nah. Eh, terima kasih hacker. Cuba Ira ikut sini jap. Cuba korang duduk ni. Sama-sama tutup. Bye, saya keluar dulu ya. Bye, nak tidur. Bye, jumpa lagi. Okay, dapat guys, kita dah sampai dekat kawasan ni guys. Okay guys. Ya, aku dengar macam suara jadi. Ni takut guys. Dah, kita tak explore habis lagi. Nanti kat atas aja. Lempok. Apa punya berlaku? Ada sesuatu ke kat atas tu? Ha? Ui, apa benda tu? Yang ni. Oh, tu roket kita. Bodeng. Ira, apa ni? Apa orang ni? Terdengar something. Eh, Ira, lubang apa ni? Ya. Apa? Ini, lubang apa ni? Aku lepak dalam ya. Weh, dia masuk macam ni. Mana dia orang? Mana dia turun kan? Eh, tak turun ke? Dua orang tinggal je, geng. Kejam je. Dua orang tak turun, geng. Wah, ajar dua orang ni. Seram pula. Seram pula seorang-seorangnya. Ambil kamera Ira, Mati dah ke? Ambil kamera Ira. Macam mana kameraman dua kali mati ni? Ambil kamera Ira kat luar. Dengar suara apa benda tu pula, geng. Hei, kat mana ni, geng? Hei, ya Allah. Janganlah keluar Bigfoot ke? Hei, mana? Dah balik ke belum? Sesak dah ni.
Mana geng dua orang ni geng? Apa benda tu? Mana dua orang ni? Wuih, apa benda ni? Kenapa diam? Jom mana? Ni? Sesak ni. Joker, Joker. Sesak ni, ya Allah. Bateri. Bateri pula habis. Bateri pula habis. Dia dah mati. Wey, lemah betul dia. Dia jadi cameraman. Berapa kali mati dah apa benda pula tau. Alamak, terkejut kita. Mati ya geng. Nampaknya tiba-tiba seorang. Mati dah, mati dah. Asal Ira mati tu Joker? Oh Ira setiap kali jadi kameraman mesti mati. Aduh. Mana dia? Asal aku Joker, aku salah. Mana dia? Tak tahu dia. Jodoh lah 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 lah. Joker pula lah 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 lah. Joker pula. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Ira. Dia buat intro pula Joker. Eh mana dia? Tak tahu. Cuba pakai Discord. Bukan dia mati. Ira dekat mana Ira? Oh ni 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 ni, dia ada depan eh. Dia tengah cakap dengan view kot. Ira asal mati lah. Eish. Ya la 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 la. La la la. Joker pula. Ira lemah lah. Nak sangat jadi. Ira tak boleh lah. Kau dah tengok hatu tu. Jadi macam tak terkawal dah punya rekod tadi. Okay, sekejap. Okay, dah ready ke Ira? Tengok hasil kau. Dah ready? Tak sampai 1,000 rasanya. Dah ready kan? Okay, let's go. Pergi ke kedai. Eh, cantiknya saya. Eh, diam oh. Jalan tepiaran, jalan kentang. Oh, habis depan ni je. Jalan tak ada. Lawa. Ya, dah joker. Lawa tu. Diam lah. Jom. Kok lah. Bila nak off macam ni, aku dah belah tu. Kau lama je dia rekod dalam ni. Dia nak viral 12K. Okay, nampak guys, kita dah pun dekat kawasan ni guys. Tengok tu punya tinggi. Saya takut guys, tapi saya kena buat sekolah. 5K. Apa yang berlaku? Ada sesuatu ke kat atas tu? Ha? Kita orang kedengar something. Ira, lubang. Ya. Joker kita perakat kat sini. Joker kita perakat kat sini. Masuk macam eh, tutup. Eh, dia tutup. Buka pintu. Buka. Lari. Lari. Dia ada pedang. Dia ada pedang. Dia ada pedang. Ira mati. Last game. Ira sudah mati. Joker tak tahu kat mana. Aku balik dulu. Let's go. Syah sendiri ya. Mana ni guys? Guys, jangan lupa subscribe. Ba. 14 sama je. Sama je kan? Ila. Ila save dekat desktop, boleh buat content TikTok ni lah. Save video tu desktop. Wui, ada video aku. Eh, batal lah cikgu nak tengok sekali lagi. Diam lah. Diam eh. Okay. Pergi ke kedai membeli tangga. Eh, cantiknya saya. Eh, diam oh. Jalan tepiaran, jalan kentam. Assalamualaikum. Jalan tak ada. Gitu je. Ada api. Lari lah. Jom. Kok lah. Pada habis gitu, bateri tak main. Dia nak viral 12K.
Okay, nampak guys, kita dah sampai dekat kawasan ni guys. Okay guys. Ya, aku dengar macam suara. Saya takut guys, tapi saya kena kuat semangat. Lepo. Apa yang berlaku? Ada sesuatu ke kat atas tu? Ha? Ya, kita orang terdengar something. Ila, lubang apa ni? Ya. Ini lubang apa ni? Weh, dia masuk macam tutau. Weh, dia tutau. Buka pintu. Buka. Lari lagi. Lari. Dia ada pedang. Dia ada pedang. Guys, tinggal cowok saja. Ialah sudah mati. Joker tak tahu kat mana. Aku nak balik dulu. Let's go. Kalau kita tengok kat sini, Joker masih hidup sebab dia masih bergerak. Joker. Macam mana ni guys? Ada outro. Yeay, mata 14k. Dah. Joker pula. Joker. Ida, awak suka tak outro tu? Beci aku malah aku tengok. Cepat. Joker kena cari. Joker kena cari 13k. Kita nak capai target. Yeay, 14k. Yeay. Alah abang, saya tak boleh tengok live dia dah tak tahu. Joker nak buat macam mana tu? Takut ke? Weh, macam mana pun ni kepala ni? Apa ni? Apa? No one like your video ah. Oh, dah habis tak tu target. Dia nak 3 hari je. But then you realize it was only a bad dream. Oh. Hey, last day. Start baru ke? Start baru. 3k view balik. Weh, bukan dah capai 14k? Belum. Dia nak 39k. Joker lah rekod Joker. Oh, laju. Laju. Okay, Joker, kau nak buat intro kat mana? Aku tolong add background ke? Joker, sekejap tengah cari ilham. Ilham Kita ikut dia. Bawam dia. Jangan nguak. Dia nak cari tempat intro. Mesti nak gempa. Dia tidur aku. Lapu tak ada. Lepi kan tak ada. Ada bawah tu. Kena ambil TV. Tak ada lapu. Aduk. Oregano ke? Ya, hacker oregano. Apa lama sangat ni Joker? Okey, la. Okey, kita akan menyaksikan konten paling viral 2024. Sama-sama saksikanlah. Allah. Jom. Cepat. Drop item, Q, drop item, throw, zoom, scroll, selfie, R, aim. Muat lapa-lapa ngak, Joker. Dah, jom masuk kapal. Oh, paling gempak lah ni. Saya takkan mati ya, dekat. Assalamualaikum Jo, lama tak live bila puasa lama. Ni mungkin view rendah sikit lah sebab first day kita jadi YouTuber kan, dia tak ada channel lagi. Okay, tak ada channel lagi. Ni channel baru nak buat ni, mungkin view rendah. Ok,
Jay, kita sudah sampai dekat mana ni, Jay? Tempat ni sangat-sangat menakutkan. Okay. Oh, ni cakap seorang. Eh, Joker tak dengar lah suara dalam game. Suara tadi. Ada. Ha, kenapa? Tak, Joker kalau cakap, dia tak dengar dalam kamar nanti. Kenapa? Kena push tetap kau. Kena push tetap kau? Lah. Takkan cakap guna Discord kau. Hai, cakap dengan Discord ke? Tak ada. Okey, jom. Maknanya intro dia tak jadilah, Hilah. Intro jadi, tak apa. Dia memang dia rendah lah. Intro tak cakap lah. Aduh. Saya jadi tiba lah, Joker. Memang tak layak. Okey. Kita kena cari benda yang seram. Ambil lah. Ira. Di mana lampu kau? Okey, geng, kita bersama dengan Nuk-Nuk untuk mencari hantu, pengecut, penakut semua ada. Mana ada? Dengar. Mana cuy? Cakap. Ya. Apakah itu? Kita nampak penampakan di sana. Apa benda tu? Cepat. Kita dah lah jalan jauh ni. Itulah, kita tak explore banyak lagi. Apa pun ni, lampu ke ni? Hello Jo, hello. Selalu muka jauh. Boleh masih pergi Selangor. Bulan ni saya pergi Bangi. Ya pun, ni dah biasa. Rekod guys. Something wrong guys, rekod. Nampak gayanya kita menjumpai sipu. Okay, kita jumpa sipu bergerak guys. Depan sana ada sipu bergerak. Jom. Dia tengah kejar Choi Wong guys. Alamak, dia pandai kita balik guys. Dia mana? Cepatlah. Nampak gayanya sipu o-ok tu mengejar saya dia daripada belakang tapi tak nampak. Jomlah explore lagi. Kita tak explore banyak lah. Jom. Dia ikut je. Ni game horror ke? Horror. Warning content. Kita orang jadi content creator. Jahatlah tak ikut. Korang apa? Okay, geng. Okay, geng. Kita dah on the way nak balik pedulikan diorang, geng. Kita tak perlu... kat mana jalan pulang, geng? Kita dah lupa, geng. Alamak, dah nak habis dah. Kat mana ni sekarang kita berada? Alamak. Mana nak cari ni? Jalan pulang ni. Kita dah tak ingat dah, geng. Jalan pulang dekat mana, geng? Okay, dah habis dah. Mana? Alamak, dah lupa lah jalan pintu kat mana. Kita tinggal dia. Dia orang kat ada return to big enemies. Dia dah mati ke? Bateri dah habis lah. Dah tak ada bateri yang nak rakam. Hello. Mandi diri dah.
Macam mana boleh jalan pula? Tengok Ida, Ida masih bergerak. Ida makin jauh ah. Dia makin jauh. Tengok oksigen dia Joker. Dia sesak dah tu, dia sesak dah. Nak pergi tolong ke? Kawan tak lagi. Tapi oksigen kita dah rendah Joker. Ui, makin dalam dia pergi. Tak Joker dengar tak tapak kaki. Ha Joker. Mana mati dah? Tak ada lagi, dalam ada kapal dah. Dia makin jauh lah. Dia makin jauh. Makin jauh. Mana? Balik dah. Tak ada bos sini kapal. Ah, sesak dah, dia makin jauh lah. Aduh. Ida, Ida. Yo. Oh, Ida mati lah. Oi, ya jahatlah Joker tinggal Ira. Yo, oh sekejap je. Ni edit tak power ni, edit tak power ni. Eh tunggu Ira dulu. Tak relax. Tak ada suara. Tak ada suara. Tak ada suara. Mana tak ada suara, kena tengok. Jangan lepas lagi. Bila David lah tak ada suara. Sayang je David lah tak ada suara. Woo, biar sikit. Cakap dengar. Dia cakap seorang je. Dia dah kampung okay, tak. Kita bersama dengan Nuk-Nuk untuk mencari aku pengecut, penakut semua ada. Apakah itu? Kita nampak penampakan di sana. Apa dia rekod tu? Apa benda tu? Ih, apa tu? Ni rekod, rekod guys. Rekod guys. Guys, something wrong guys. Rekod. Nampak gayanya kita menjumpai sipu. Oh, okay, kita sana. Jumpa sipu bergerak guys. Okay, sipu bergerak. Jujur, kita balik guys. Dia pada kita balik guys. Oh. Di mana? Cepatlah. Oh, dia tak cakap pun cakap. Bosannya. Oh, dia. Bosannya. Dia belakang tapi tak nampak. Okey, geng. Kita dah on the way nak balik. Pedulikan dia orang, geng. Kita tak mana kena pulang ni. Pedulikan dia orang, kau asang. Alamak, dah nak habis dah. Kat mana ni sekarang kita berada? Alamak. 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 Mana nak cari kita dalam pulang. Kita dah tak ingat lagi. Ui, 1K bosan-bosan pun. Mana, geng? Wow. Okey. Mantap kan? Mantap kan? Apa tak ada hantu ni? Hai je, hai adik kucing. Walau weh. Nak lagi ke ataupun nak end live dah ke? Macam mana? End live lah. Kuat lah. It's the class. Eh, cuy pun kelas. Okey. Okey, tidur. Eh, macam ni, tidur. Okey. Joker tidur macam ni Joker. Haa macam tu. Kejap. Kita bug nanti. Uish. Uish. Oh okey lah geng. Kita nak elah dulu geng. Yang mana dah follow dah layan geng. Dia bagi gift eh. Semoga tolong. Korang sihat selalu. Tolong. Kita jumpa lagi geng. Bye bye geng. Tolong. Bye bye. Joker. Joker!